Hai, assalamualaikum. Saya Rafida binti Zakaria. Saya menjalankan perniagaan strawberry mart yang beroperasi di Gopadak. Okey, saya adalah pembekal dan penjual strawberry untuk seluruh kawasan Terengganu dan juga seluruh negeri Terengganu. Saya hadir ke kursus cash flow daripada coach Shahira Ilani yang sangat membantu saya dalam pengurusan akaun dan juga cash management. Coach sangat memberi input yang berguna untuk kegunaan saya setiap hari dalam pengurusan bisnes. Dan juga coach juga banyak bagi nasihat, panduan yang betul untuk menguruskan bisnes cash flow.